Kenapa main flag bang? Eh, sendi bodoh ni. Bapak ada sekali, bapak. Dia amat bukan main com eh. First git, first com eh, lepas version ni. Second season lah. Apa? Okay. Salah. Oi, apa tu? Ibai eh, diorang ni bukan. Semua hacker. Bapak kau hacker. Oi, ada apa? Woi, gigi ku. Report. Flag dropped. Flag captured. Go, go, go. Flag dropped. Laju sangat pun aku tak lari ke. Mati dengan bom ni gila bongok. Ya Allah. Serang babi. Ni ring. Siapa ni? Oh. Serang babi dia kejar aku semua. Takut aku. Nak off dia lah. Tak ada tulis apa mak. Ah, flag lagi okey lah. Seram bangang tadi. Luang lagi. Power sikit. Teori Darwin. Can't stop me now.
successfully captured. That's what the fuck is in it! Manny, fuck you! Headshot! Flag captured. Buddy. Ya, kenapa aku pegang sedikit? Flag captured. Flag dropped. Flag returned. Fire in the hole. Defense. Flag returned. Flag dropped. Double kill. Flag taken. Flag returned. Nice. Budu. Flag taken. Flag taken. Objective failed. Flag taken. Flag flag returned. Babi dia FK pula bongok tu ledak ni. Thank you.
Flag dropped. Team victorious. Nice. Cepat tu dua ni.